Okay, alhamdulillah hari ini ialah mesyuarat perwakilan wanita UMNO bahagian Kota Melaka yang berlangsung di Tun Fatimah Hotel Riverside di Melaka, dan alhamdulillah kehadiran seperti biasa penuh. Wanita memang apa saban tahun kehadiran tidak pernah menduka cita kan, sama ada dalam tempoh PKP dan juga sekarang ni dah endemik, kita dah di fasa endemik, kehadiran lagi memberangsanganlah. Hari ini juga tadi telah berlangsung majlis peresmian. Antara ucapan-ucapan daripada pucuk pimpinan ialah berkaitan dengan pilihan raya lah, kesiapsiagaan jentera untuk ke arah pilihan raya. Dan di Kota Melaka ini, fokus jentera bukan hanya kepada jentera UMNO Barisan Nasional tetapi kepada pihak MCA dan parti komponen lain lah, MIC dan sebagainya. So kita nak pastikan pada kali ini semua parti seimbang kesiapsiagaannya. Kalau tengok daripada segi kesiapsiagaan di kalangan wanita UMNO, saya boleh kata dalam 80% kita telah bersedia kerana kita telah melalui pengalaman pilihan raya negeri dan sekarang ni kita akan berhadapan dengan pilihan raya umum untuk menentukan calon. Dan di Kota Melaka ini, wakil yang akan bertanding ialah MCA. So kerjasama yang padu perlu ni kan, dan usaha untuk menarik lebih ramai lagi sokongan pengundi perlu dilakukan secara lebih agresif lagi. Baik Dato', kita tahu baru-baru ni MKP telah pun mengangkat 30% wanita dalam kepimpinan ini. Jadi bagaimana pendapat Dato' mengenai berita baik ini? Okey, berita baik ini, saya di peringkat wanita akar umbi, kita bersyukur kerana pucuk pimpinan akhirnya setelah sejak merdeka sampai sekarang telah mengiktiraf 30%. Walaupun tadi dalam ucapan saya, saya kata kita bukan hanya terhad kepada 30%. 30% itu ialah minima. Kita nakkan ianya kalau boleh 50-50. Bila ada, kita ikut kepada keseimbangan komposisi gender yang ada di Malaysia ini. Yang hampir seimbang, kenapa kena 30? Tapi apa pun, kita bersyukur. Kita harapkan pelaksanaannya dapat dijalankan dengan baik. Letakkan wanita di tempat yang selamat. Letakkan wanita di tempat yang mereka boleh tunjulkan kepimpinannya di situ. InsyaAllah.